まあまあまあまあ。俺のティー。サラ。Nampak dari jauh. Ya ke? Assalamualaikum dan salam sejahtera sekali lagi kepada semua penonton Facebook Live Malaysia Gazette. Masih lagi berada di Hospital Tunku Jaafar untuk mengikuti perkembangan bedah siasat Nora N yang dijumpai di kira-kira 2.5 km daripada dusun The Dusun ya. Semalam dan juga telah dikenalpasti oleh keluarga mendiang pada pukul 8.40 malam tadi dan juga pada awal Facebook Live sebentar tadi anda dapat lihat relatif ataupun saudara daripada keluarga Nora N telah pun tiba dan kita difahamkan bahawa kedua ibu bapa Nora N masih lagi berada di The Dusun untuk mengikuti juga perkembangan operasi mencari dan menyelamat yang masih lagi diteruskan di situ sehinggalah proses bedah siasat oleh Senior Pathology Hospital Kuala Lumpur selesai ya, di sini di Jabatan Perubatan Forensik Hospital Tuanku Jaafar di Seremban. Jadi sebentar tadi kita telah membawa kepada anda perkembangan pada pukul 8 pagi perkembangan di sekitar hospital ini yang hanya dipenuhi oleh pengamal media dalam dan juga luar negara yang membuat liputan berkenaan dengan perkembangan kes ini. Walau bagaimanapun, kira-kira dalam 5 minit yang lepas, dia dapati pegawai polis bermotosikal, pegawai polis trafik telah pun memenuhi hadapan Jabatan Perubatan Forensik ini. Dijangkakan akan berlaku aktiviti mungkin ketibaan daripada senior patologi ataupun ahli keluarga mangsa. Jadi ini adalah perkembangan semasa dalam pukul 9 pagi di hadapan Jabatan Perubatan Forensik Hospital Tuanku Jaafar Seremban dalam proses menantikan senior patologi Hospital Kuala Lumpur untuk tiba dan juga melaksanakan proses bedah siasat pada mayat yang disahkan sebagai Nora N yang telah hilang sejak 4 Ogos lalu. Hanya dapat dilihat kelibat ahli keluarga, saudara mara, saudara Nora N sahaja yang baru saja tiba, 2 orang. Dijangkakan kedua ibu bapa Nora N akan menyertai proses bedah siasat nanti. Mungkin boleh saya recap sedikit berkenaan dengan perkembangan kes kehilangan Nora N. Quarin, 15 tahun.
mengikut maklumat Ketua Polis Negeri 9 Komisioner Datuk Muhammad Mat Yusof semalam ya, Senior Pathology Hospital Kuala Lumpur akan hadir ke Jabatan Perubatan Forensik Hospital Tuanku Jaafar Seremban ini untuk mengadakan postmortem ataupun bedah siasat pada pukul 10 pagi. Dan proses otopsi yang akan dilakukan terhadap mayat Nora N itu akan dilaksanakan dan tidak dapat dipastikan jangka masa yang akan diambil. Petugas polis juga sudah pun mula tiba di Hospital Tuanku Jaafar ini. Dan sebentar tadi tinjauan kita sekitar 7.30 pagi mendapati keadaan di sini masih lagi lengang dan kira-kira pukul 9 pagi tadi saudara saudara si mati okey. Okey, sekarang ke? Dah nak sampai dah? Sampai ke belum tu dah. Sekejap sebab saya nak ceritakan ini sikit. Sebab saya akan ke sebelah sana lah. Difahamkan bahawa ahli keluarga si mati iaitu ibunya Maib Josephine Corin dan juga bapanya Sebastian Marie Philip dijangkakan akan turut bersama sebentar lagi untuk proses bedah siasat. Dan itu dia tadi adalah senior patologi daripada Hospital Kuala Lumpur yang telah pun tiba untuk menjalankan proses autopsi ataupun bedah siasat kepada si mati Nora N yang telah pun tiba dan terus memasuki Jabatan Perubatan Forensik di Hospital Tuanku Jaafar. Dan untuk maklumat ya, semalam keluarga Nora N hadir sekitar 8.40 malam dan mengesahkan bahawa mayat wanita yang ditemui di kawasan hutan di pantai Seremban adalah disahkan Nora N Quirin yang hilang sejak 4 Ogos lalu selepas tiba di Malaysia 3 Ogos untuk sebelum tiba di Malaysia 3 Ogos kerana ingin bercuti bersama keluarga iaitu kedua ibu bapa dan juga dua adik-beradiknya Ines dan juga Morris di Seremban. Dan kita juga dimaklumkan bahawa operasi mencari dan juga menyelamat di lokasi mangsa dilaporkan hilang itu masih lagi diteruskan sehingga keputusan bedah siasat ataupun keputusan autopsi akan selesai sebentar lagi. Dimaklumkan bahawa Nora N telah pun dijumpai oleh sekumpulan pendaki bersama pasukan mencari dan menyelamat di Gunung Berembun. Ya. Dijumpai kira-kira 2.5 km daripada The Dusun Berembun Resort di Pantai Seremban kira-kira 2 petang semalam. Dan duka cita kita juga maklumkan berdasarkan laporan yang diterima. Mayat Nora N ditemui dalam keadaan tidak berpakaian berhampiran dengan anak sungai. Dan mayat tersebut telah pun dibawa ke Hospital Tuanku Jaafar Seremban dan juga telah disahkan oleh kedua ibu bapa Nora N sendiri. Dan kita sekarang sedang menantikan proses autopsi ataupun bedah siasat dijalankan sekarang di Jabatan Perubatan Forensik. Kita akan maklumkan kepada anda lagi perkembangan dari masa ke semasa sebentar lagi. Jangan ke mana, teruskan layar reporter kami di www.malaysiagazette.com dan juga layar. Oh, anda boleh tonton video penuh ini di YouTube kami dengan kata carian Malaysia Gazette juga. Jadi sampai di sini dahulu perkembangan buat masa ini. Kita akan kembali lagi selepas ini dengan perkembangan yang lain pula. Jadi sampai di sini dahulu. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada semua yang menonton Facebook Live Malaysia Gazette. Jangan lupa untuk share juga dan
Video penuh boleh didapati di portal kami www.malaysiagazette.com dan juga YouTube dengan kata carian Malaysia Gazette. Saya Zazrina Zainuddin untuk MGTV. Kita akan kembali lagi selepas ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.